ربي يسر ربي يسر ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتح يا فتح يا فتح يا رزق يا رزق يا رزق يا عليم يا عليم يا عليم وبه نستعين اللهم ربنا ربي زدنا علما اللهم ربنا اهدنا صراطا مستقيم Surah Al-Bara'ah. Surah ni tidak ada baca bismillah. Mula. Bara'atun minallahi wa rasulihi. Bara'atun minallahi wa rasulihi. Ilalladzina ahadtum. Ilalladzina ahadtum. Minal musyrikin. Minal musyrikin. Fasihu fil ard. Fasihu fil ard. Arba'ata ashhurin wa'lamu. Arba'ata ashhurin wa'lamu. Annakum ghayru mu'jizin mu'jizillah. Annakum ghayru mu'jizillah. Wa anna Allaha muhzil kafirin. Wa anna Allaha وأذان من الرسول ورسوله إلى الناس وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وبشر الذين كفروا بعذاب أليم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم Baik, ini ialah surah Bara'ah atau satu nama ini dia panggil Bara'ah. Satu lagi, Bara'ah mana pelepasan diri daripada perjanjian. Ataupun surah Taubah, dua nama. Dua nama ya. Ada beberapa surah yang ada dua nama. Antaranya ialah surah Hamim Sajadah. Satu Hamim Sajadah. Dipanggil surah Hamim Fusilat. Ha? Satu lagi Hamim Ghafir atau dipanggil Hamim Mukmin. Ini ialah surah Bara'ah ataupun surah Taubah. Bara'ah atau surah Taubah. Baik. Surah Taubah dan surah Bara'ah ni masa ditulis ayat maka masa ditulis Quran ni pada dia masa ditulis Quran mula-mula ditulis Quran selepas daripada wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh Sayyidina Zaid bin Sabit masa dia tulis Quran ini jadi tidak ditulis bismillah sini sebab antara hujah-hujahnya daripada hadis Nabi daripada hadis yang saya belajar tu bahawasanya tak yakin di antara mereka tu ini surah Anfal dengan surah Taubah ni satu surah ataupun dua surah. Satu surah ataupun dua surah. Nah. Sebab itu surah Taubah ni tidak dibubuh bismillah. Sebab surah Anfal ialah surah berkenaan dengan cara-cara perang dan cara-cara pembahagian harta, harta ghanimah. Harta rampasan perang. Adapun surah Taubah ni
ialah berkenaan dengan pelepasan diri Nabi Allah dan Nabi serta Muslimin semua sekali daripada perjanjian Hudaibiyah yang telah dibuat pada tahun 6 Hijrah. Ini berlaku tahun 8 Hijrah ya ni. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata, surah Taubah ni tidak dibubuh bismillah. Kerana bismillah ni kerana ada lagi can lah untuk orang-orang bertaubat. Adapun surah ini tidak ada lagi peluang untuk lepas diri. Kalau masa perang tu tidak no, mana tak ada lagi lah. Tidaklah ada lagi kelonggaran. Allah Ta'ala tidak beri lagi kelonggaran. Jadi, peperangan di istihar, apabila tidak ada lagi manusia yang sanggup nak terima tauhid ni, mengesakan Tuhan ni. Mengesakan Tuhan yang paling besar sekali ialah syirik tentang Allah Ta'ala sendiri. Yang paling besar ialah syirik tentang Tuhan, iaitu bersekutu Allah Ta'ala, mereka kata, dengan orang-orang lain. Musyrikin bermakna bersekutu, berkongsi kuasa. Allah ada kuasa tetapi pujaan-pujaan tu ada kuasa juga. Baik. Surah ini ialah berkenaan dengan, dia kena buat nota ni nah. Surah ini berkenaan dengan pengumuman perang. Pengumuman tentang perang. Golongan mana yang patut, lepas tu daripada surah ni, golongan mana yang patut diperangi. Nah. Ini berkenaan dengan nak istihar perang satu, golongan mana yang patut diperangi. Bahagian pertama surah ini dan bahagian akhir surah ini memberi pengumuman tentang orang-orang yang kafir tadi. Jadi pengumuman pelepasan diri daripada perjanjian. Mana kita buat perjanjian, kita nak declare perjanjian tu batal. Nah, itu maksud bagi bara'ah tu ataupun surah Taubah ni. Iaitu musyrikin-musyrikin Mekah. Pada dasarnya sudah masuk Islam tahun 8 Hijrah. Masuk Islam tahun 8 Hijrah. Surah ni turun 9 Hijrah. Bulan berapa dah tak ingat ni. Tak ingat bulan. Surah ni turun pada 9 Hijrah. Penalokan Mekah tahun 8 Hijrah. Penalokan Mekah 8 Hijrah. Surah ni turun 9 Hijrah. Bermakna musyrikin yang mana ada ini ialah bukan musyrikin Mekah. Sebab musyrikin Mekah sudah masuk Islam tahun 8 Hijrah. Ni kena clear figure ni. Nah. Masa penalukan Mekah tu, orang musyrikin Mekah berduyun-duyun masuk Islam. Sekurang-kurangnya ketua-ketua dia lah. Masa penalukan Mekah tu 20,000 orang masuk Islam, lebih kurang agak-agak 10 hingga 20. Jadi masa penalukan Mekah tu, Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu masuk Islam. Masa tu masuk Islam. Ada ayat berkenaan Sayyidina Abbas. Pada ni. Jadi tahun 9 Hijrah, masa tu berhala masih masa tu pelepasan berhala-berhala sudah dipecah kan. Nah, tetapi orang masih lagi tawaf lanjang di Kaabah. Nah, orang musyrik masih lagi mari buat haji dengan cara dia lah. Jadi perjanjian ini, surah ni turun untuk membasmi mana-mana kafir yang mana ada lagi tidak boleh lagi buat haji dia dengan cara telanjang tempoh semua tu di Mekah lagi. Berhala sudah dihancurkan tahun 8 Hijrah lagi.
Nah. Jadi bila dikatakan musyrikin sini bukan musyrikin Mekah. Itu musyrikin-musyrikin yang luar daripada kota Mekah. Ya, ada dua jenis. Satu ialah satu musyrikin yang berbuat perjanjian dengan musyrikin Mekah dulu. Satu golongan musyrikin yang luar daripada kota Mekah yang buat perjanjian dengan musyrikin Mekah. Okey, untuk perangi Nabi. Musyrikin Mekah yang masuk Islam. Dia ya tak? Dia bukan duduk orang Mekah lah, dia bukan duduk Mekah lah. Dia tidak duduk Mekah. Satu lagi musyrikin ialah yang buat perjanjian dengan Nabi di Madinah untuk tolong Nabi. Musyrikin apa? Nah, satu golongan lain. Jadi dua golongan ni yang mana-mana golongan yang buat perjanjian dengan Nabi bebas daripada arahan perang ni. Daripada surah ni, arahan perang tu tidak terkena atas dia. Sehinggalah perjanjian dia dengan Nabi dan orang mukmin semua sudah selesai. Habis tempoh berapa tahun? 10 tahun. Dah tempoh 10 tahun tu dia bebaslah. Dalam musyrik tak dibunuh. Ha? Selepas penaklukan Mekah. Selepas penaklukan Mekah. Pada bulan 8 hari bulan Syawal berlaku peperangan Hunain. Masa selepas peperangan, selepas penaklukan Mekah, Nabi dan sahabat-sahabat keluar berperang dengan saki-baki musyrikin Mekah. Lebih kurang 4,000 orang semua sekali di Hunain. Di mana peperangan tu pada mulanya Nabi kalah. Akan adalah cerita tu dalam surah ni. Jadi peperangan itu ialah kafir Natrah, dia panggil kafir Atrah. Itu kafir-kafir yang luar pada Mekah. Nah, kafir Atrah dia panggil. Antara kafir-kafir itu ialah Bani Bakar. Buat perjanjian dengan musyrikin Mekah dulu. Bani Qudha'ah. Bani ni kena tulis ni lepas pada ni tak nota tu. Nah. Pasal lepas pada ni cerita dia ni. Jadi Bani Bakar satu buat perjanjian dengan musyrikin Mekah. Satu lagi ialah Bani Qudha'ah yang buat perjanjian dengan Nabi Muhammad di Madinah. Satu buat di Mekah, satu buat di Madinah. Dua-dua perjanjian ni, dia ada dua perjanjian lah sini. Satu perjanjian musyrikin sama musyrikin, satu lagi perjanjian musyrikin dengan Nabi. Yang perjanjian musyrikin dengan Nabi masih dikekalkan sekiranya mereka tak langgar perjanjian. Kalau langgar, perang juga. Hah? Jadi surah ni nak cerita tentang mereka ni, iaitu Bani Qudha'ah nama. Selain pada tu, yang bebas daripada tuntutan ini ialah kafir-kafir lain, iaitu Bani Kinanah, Bani Kinanah, Bani Damrah, Bani Mudallik, Bani Kinanah, Bani Damrah dan Bani Mudallik. Allah Ta'ala beri kelonggaran pada mereka. Iaitu satu puak kafir ni yang melanggar perjanjian dia. Satu lagi tak langgar perjanjian. Mana-mana kafir yang masih lagi yang langgar perjanjian ini, maka kafir-kafir itu akan diperangi. Seperti ayat yang akan kita baca ni. Okey dah. Kita mula. Bara'atun minallahi wa rasulihi. Pelepasan diri. Pelepasan diri. Pemutusan. Putus perjanjian. Putus perjanjian
daripada Allah dan Rasul ilal ladzina ahadtum minal musyrikin, terhadap orang-orang yang buat perjanjian, pernah buat perjanjian mereka. Ini perjanjian tak habis lagi tempoh. Janjian tak habis lagi tempoh. Tetapi Allah Taala kata Allah Taala istihab perang berlepas diri daripada Allah dan Rasulnya ilal ladzina ahadtum minal musyrikin, terhadap orang-orang yang mereka-mereka yang pernah buat perjanjian daripada golongan musyrikin. Maka Nabi hantar utusan ke Mekah. Nabi hantar utusan ke Mekah di bawah Sayyidina Abu Bakar Al-Khattab mula-mula. Kemudian Nabi termenung sekejap. Nabi kirim pula Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ikut ke belakang supaya istihar ni. Dan Nabi dan mereka berdua ni pergi ke Mekah, tulis di kain, tulis di kain, nah, dan letak di Kaabah, tulis di kain dan letak di Kaabah ayat ni, nah, yang pertama dan yang kedua, nah, tulis di kain, bahwasanya Allah dan Rasul berlepas diri daripada perjanjian Hudaibiyah yang pernah dibuat dengan mana-mana kafir yang engkar. Iaitu, maka oleh kerana berlepas diri, kena beri peluang dia lari daripada Mekah, bukan? Kena beri peluang lah untuk dia keluar daripada Mekah. Iaitu, fasihu fil ardi, maka bolehlah kamu berjalan keluar daripada Mekah 14 ashhurin, dalam tempoh 4 bulan ni. Dan tempoh 4 bulan ni kamu nak duduk dulu pun tak apa, seminggu sebelum tempoh pun tak apa, tak ada masalah apa. Nak tawaf telanjang dalam tu, dalam mengikut hadisnya, dalam pemerutusan tu ialah tidak ada lagi boleh tawaf telanjang selepas daripada tarikh ni. Daripada tarikh tu tak boleh lagi tawaf telanjang, dan mana-mana orang yang bukan Islam tak boleh lagi masuk Mekah. Sebab tu tak boleh masuk tu sampai kat sekarang ni. Orang kafir dia tanya kenapa dia tak boleh masuk, kan? Ha, ni sebab ayat ni. Fasihu fil ardi, maka bolehlah kamu keluar daripada kota Mekah 14 ashhurin, dalam tempoh 4 bulan ni. Wa'lamu, dan hendaklah kamu ingat bahawasanya, hendaklah kamu ingat, iaitu hendaklah kamu tahu bahawasanya annakum ghayru mu'jizillah, bahawasanya musyrikin ya lu sekitar Mekah. Sini bukan musyrikin Mekah dah ni, pasal musyrikin Mekah semua masuk Islam dah. Musyrikin selain daripada musyrikin luar pada Mekah, ghayru mu'jizi, tidak boleh mampu melepaskan diri daripada ditangkap Allah, iaitu ditangkap oleh sahabat-sahabat Nabi lah. Iaitu ada lagi mereka-mereka yang masih lagi engkar, ada masih lagi kafir pada dalam tu, nah, tapi majoriti mereka ni sudah masuk Islam. Mak, awak tahu tak cerita dia ni? Iaitu masa perang tahun 5 Hijrah berlaku perang Khandaq. Masa tu sahabat Nabi berjumlah 1000 orang. Kita start dengan Badar. Badar 313 yang pergi berperang. Yang adanya agak-agaknya dalam 400 orang. Yang balance tu duduk di Mekah, ya, duduk di Madinah. Dia tak pergi perang. Pasal peperangan Badar tu bukan peperangan wajib. Nah, bukan peperangan wajib. Tahun berikutnya agaklah lebih kurang 600 orang. Tahun 5 Hijrah tu baru 1000 orang. 1000 orang ya tu. Mana tahun 5 Hijrah campur 13,
18 tahun saya bawa kamu, baru boleh 1000 orang lelaki. Lain perempuan dengan anak-anak lah, lah itu. Maka masa penaklukan Mekah, masa buat perjanjian Hudaibiyah tahun 6 Hijrah tu, orang Islam yang pergi bersama Nabi untuk buat umrah tu 1400 orang perjanjian Hudaibiyah. Setengah kata 1500. Tapi umumnya kata 1400 orang semua sekali. Tahun 6 Hijrah. Tahun 5 Hijrah baru 1000, tahun 6 Hijrah baru 1400, 1500 orang gitu. Nah, itu pun termasuk orang perempuan pergi haji tu. Pergi umrah, pergi umrah. Yang 1400 orang yang buat perjanjian bawah pokok Baitul Ridwan, perjanjian tu tak sumpah tu. Bela Sayyidina Osman yang di Syaki terbunuh. Nabi pun tak tahu ilmu gaib, Nabi pun istihar kita perang lah kalau gini. Kalau Nabi tahu nak Sayyidina Osman tu okey di Mekah, tak perang pun tak. Aduh, hai. Maka tahun 6 Hijrah perjanjian Hudaibiyah 1400 orang. Tahun 8 Hijrah jumlah sahabat Nabi ialah 20,000 orang. Pasal musyrikin Mekah termasuk Islam tu. Bila tok guru dia masuk Islam, anak murid pun serta. Ayah pay masuk Islam, tak kira masuk belakang anak murid. Tak, gitu lah. Dia kekufuran ni disekat oleh tok guru ya, biasa. Tok guru ya dok kata gini. Kita kata sunnah ni. Saat ni baru terima teks saat ni. Tawasul ialah tutup teks agama. Buat ibadat tak ada tawasul tu sesat. Baik. Tak ada apa. Dimuafakat oleh ulama arifin dia kata. Allah. Ayat Quran terang-terang kata tawasul tak boleh. Mesyuarat buat-buat dia kata boleh. Gitulah ni lebih kurang gini kan tak? Iaitu masa penaklukan Mekah 20,000, 10,000 lebih. Masa 10,000 lebih penaklukan Mekah tu masuk Islam. Lepas tu peperangan Hunain beberapa bulan lepas pada tu jumlah jadi 20,000. Dan musyrikin Mekah yang balance, musyrikin yang balance-nya ialah 4,000 orang. Jadi 20,000 lawan 4,000. 20,000 kalah. Belah Nabi tu kalah. Kerana beberapa orang di antara mereka kata, yang kita akan baca cerita lepas pada ni, beberapa orang kata kepada diri-diri mereka sendiri, iaitu kita dulu lawan Muhammad, Nabi kita ni, takut bukan main lagi kita. Kita tengok puak-puak Islam tu berani, kita yang ramai penakut. Sekarang ini mereka tu 4,000, kita 20,000, takkanlah kalah. Kaki kata tu, ya katanya 4,5 orang, ya bukan kata ramai. Tuhan tukar menang tu jadi kalah. Sebab orang dia ingat kerana kekuatan dia lah menang. Kerana kekuatan dia lah gini. Tuhan sabit, dia yang berkuasa. Lalu tu wahyu. Surah ni, ayat yang kita akan baca lepas ni. Turun wahyu memberitahu kepada Nabi, ada antara kamu yang kata gini. Lepas tu Jibril pula orang mari turun beritahu Nabi, orangnya nama sekian. Nabi hantar tu saya, masa tu tengah kalah dah. Nabi terbelah dua ni. Nabi duduk depan, musyikin 4,000 orang tu masuk ke celah ni. Nabi duduk sebelah sana. Sahabat-sahabat ni lari letang pukang ni belakang ni, yang ramai ni. Lalu sahabat seorang pergi cari keluar tu. Cari dalam medan perang tu 4-5 orang tu, jumpa. Dan Nabi suruh bertaubat, minta ampun pada Allah. Lepas mereka berima 4 ke 5 orang tu minta ampun tu,
barulah kemenangan tu bertukar balik kepada Nabi. Kita ingat kita berkuasa, kita pandai, kita yang buat madrasah, kita yang sebab agama. Tak boleh, tak boleh. Apa yang kita boleh buat ialah kita usaha je. Gitu ya. Nah. Baik. Sambung. Wa anna Allah mukhzil kafirin, dan sesungguhnya Allah Taala akan ingin menghina orang-orang yang kafir itu. Menghina orang-orang kafir. Itu selepas dari 4 bulan. Nah. Orang kafir, mana-mana yang engkar juga lagi, lepas pada 4 bulan ni Allah akan menghinakan orang-orang kafir itu dengan tangan orang-orang beriman. Ini ayat yang kedua ini ialah ayat berkenaan dengan kita selepas pada itu. Berkenaan dengan kita pula. Wa adhanun minallahi wa rasulihi, dan suatu lagi pengumuman daripada Allah dan Rasulnya ila nas, kepada seluruh manusia sampai ke akhir zaman. Seluruh manusia sampai ke akhir zaman, iaitu berlaku benda ni yaumal jam, yaumal hajjil akbar, pada hari haji akbar, haji terakhir Nabi. Haji akbar ialah haji. Haji biasa, kalau dalam Quran ni, haji biasa tu mungkin sebut umrah. Tapi mereka selalu kaitkan haji akbar ni dengan haji hari jemaah lah. Kebetulan pun berlaku hari jemaah tu. Ya, mana haji terakhir Nabi. Jadi Nabi istihar ni maksudnya, istihar. Annallaha bari'um minal musyikin. Jadi, iaitu peristirahannya ialah bahwasanya Allah Ta'ala berlepas diri terhadap mana-mana orang musyrikin, dan warasuluhu, dan rasulnya juga, iaitu seluruh orang kafir. Minal musyrikin, berlepas diri maknanya seluruh orang kafir ni tidak akan diberi kelonggaran apabila berlaku peperangan. Tidak ada keamanan lagi pada mereka sekiranya berlaku peperangan. Dan peperangan begini, jihad begini tidak boleh dibuat melainkan ada khalifah lah. Mana kita tiba-tiba nak istihar jihad ni, tak betul lah. Ada khalifah lah. Nah. Jadi untuk jadi khalifah tu Allah Ta'ala lah akan lantik. Dia akan pilih daripada mana-mana umat manusia ni satu orang yang akan jadi khalifah. Dan khalifahnya tentu dah tidak Melayu. Pasalnya Nabi kata khalifah-khalifah Nabinya, khalifah-khalifah Allah ialah orang-orang Quraisy. Tentu dah tidak Arab biasa. Tentu dah tidak India. Nah. Tentu dah tidak Parsi ke apa. Dia arah Quraisy. Mangana bakal asal tu masih ada lagi. Jadi selagi tidak ada khalifah, jadi kitanya tidak kerja nak cari khalifah. Kita kerjanya ialah sebab agama ni je. Khalifah kerja Tuhan tu, ikut dia. Jadi kita tu dah tidak jenis, tidak akan dilantik di khalifah. Dah kita ni orang Melayu ni. Jadi kita ni ialah untuk sediakan tempat apabila khalifah tu datang, maka sahut, kita boleh sahut. Tu ya. Antara lain khalifahnya lah khalifah Mahdi tu, yang panggil Imam Mahdi. Jadi sampai tergila-gila setengah puak tu, arkam lah benda. Jadi tak mau dah buat ibadah belaka kerana nak jadi tentera Imam Mahdi. Dia tidak suruh tunggu. Dia suruh sebab agama ni sambil-sambil tu akan dia, Tuhan akan angkat sendiri. Tak payah nak pilih-pilih. Dan orang yang akan angkat Imam Mahdi ni ialah mujahidin daripada Syria dan mujahidin daripada Yaman. Mengikut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kedua-dua mujahidin ni adalah perbezaan pendapat sikit. Tapi
mereka berdua ini akan bai'ah dengan Imam Mahdi di Masjidil Haram bulan musim haji, dalam Masjidil Haram tu hari jemaah. Beritahu dengan tarikh, beritahu dengan hari-hari yang sekali. Tidak sekarang lah. Dia tunggu apa benda. Aduh, hai. Baik. Tapi hayat ni dia rasa. Fa'in tubtum. Maka jika sekiranya kamu bertobat. Masuk Islam. Bertobat maknanya masuk Islam lah. Fahuwa khairul lakum. Maka taubat itu lebih baik bagi kamu. Pasal aku boleh masuk syurga. Wa in tawallaitum. Dan sekiranya kamu berpaling juga daripada tauhid ni, daripada Islam ni. Fa'lamu, maka ketahuilah. Annakum ghairu mu'jizillah. Kamu bahawasanya kamu benar-benarlah tidak mampu keluar, tidak boleh melepaskan diri daripada ditangkap Allah. Wa basyiril ladzina kafaru, dan berilah berita gembira kepada orang-orang kafir. Bi adzabin alim, dengan azab yang pedih. Bahawasanya mereka tidak akan terlepas, di dunia pun tak terlepas, di akhirat lebih-lebih lagi. Illa alladhina ahadtum, melainkan orang-orang yang telah buat perjanjian. Minal musyrikin, daripada pihak orang musyrikin, iaitu yang tidak mungkin janji. Yang tadi lah, yang saya dah beritahu tadi. Nah, yang tak mungkin janji, iaitu tergulung daripada Bani Kinanah, Bani Damrah dan Bani Mudallik. Yang tak mungkin janji. Di hujung ayat tu dia kata beri langkah bagi mereka. Dia kata tapi mereka akan diazab. Ah. Dia minta perli ayat. Ah, memang perli. Okay. Yang perli lah. Tak apalah, kamu nak kufur pun tak ada masalah lah. Kamu akan masuk neraka kekal. Gitu ya. Tak apalah, kamu nak kufur macam mana pun bereslah. Satu harinya kamu akan masuk neraka kekal. Gitu. Perli lah. Banyak ayat tu. Banyak kali lah ayat tu. Jadi illa alladhina ahadtum minal musyrikin, melainkan orang-orang yang telah membuat perjanjian daripada kalangan orang-orang musyrikin yang tidak mungkin janji, iaitu Bani Kinanah, Bani Damrah dan Bani Mudallik. Thummalan yang kusukum, dan tidaklah pula mereka mengurangi syai'an, apa-apa sikit pun daripada perjanjian yang telah dibuat. Maknanya dia tak langgar langsung perjanjian. Dia ada buat perjanjian dengan Nabi, dia tidak main penyek-penyek mata dengan orang lain lah. Memang tulur Nabi. Ada satu hadis saya baca ke awak nah. Maksudnya begini. Masa Nabi di Madinah, dia kata, marilah satu orang musyrikin. Dia ni pandai bersilat lah, pandai main pedang, panah dan sebagainya. Dan dianya besar gagah. Lalu dia kata kepada Nabi, ya Muhammad, aku tengok pupuk kamu ni dengan kurus keringnya, makanan tak cukupnya, dengan pakaian tak cukupnya, alat senjata tak cukupnya, selipar pun tak ada, setengah-setengah, baju besi pun tak ada, pandai bersilat pun tak. Yang mengajar malam yang surah haji tu kan, surah haji, surah nur yang kita baca tu, iaitu sahabat Nabi tu yang tua tu, umur 80, dia tu kena pergi perang lagi. Peperangan tu dia kena pergi juga lagi. Kecuali orang yang tak larat lagi dah berjalan tu, tak apalah. 80 tu kena pergi lagi.
Mana kita kena pergi ya, kalau panggil. Ini tak apalah, sekarang kau kena buddha, sorry ya. Aduh, dah. Jadi, boleh tak dia kata, aku join sekali pergi perang. Aku pandai bersilat. Nabi bertanya, adakah kamu masih lagi musyrik? Dia kata, ya. Baliklah. Kami tak perlu pertolongan orang musyrikin untuk bela agama kami. Tak apalah kami dengan selipar, tak ada selipar ke, tak ada baju besi ke, tak apa. Baliklah dia. Esok mari pula. Ya Muhammad, aku nak join juga, tak boleh. Tak boleh tidur malam tadi. Gitu. Nak juga. Nabi kata, adakah awak masih lagi musyrikin? Ya, baliklah. Kita tak perlu pertolongan orang musyrik. Hari yang ketiga mari pula. Ya Muhammad, aku tak boleh, tak boleh tidur. Kesian dengan bubuk kamu ni. Ini mati kena bunuh pula saja ni bubuk kamu ni. Aku pandai ni. Cukuplah jata. Cukup kenderaan. Nabi tanya, adakah kamu musyrik? Ya, baliklah. Kami tak perlu pertolongan musyrik. Dia pun berjalan dua tiga langkah. Pusing balik. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nabi kata boleh nak join. Gitu. Tidak panggil DAP apalah, MIC, MCA. Kata kena saya pijak. Kena dah pijak tu tak. Dia gitu nak bela agama ni. Orang yang buat syirik pada Allah, tak boleh serta sekali. Tak boleh. Sikit-sikit je lah. Jadi mula-mula saya sebar ni, saya beritahu apa. Hal syirik ke Tuhan, betul tu dulu. Selamat diri awak daripada neraka tu dulu. Bukan? Baru boleh join. Acik lah. Tak ada Nabi. Baik. Sambung lagi. Walam yuzahiru. Dan tidak membantu. Alaikum tidak membantu kafir-kafir lain untuk memerangi kamu. Ahad dan satu orang pun. Sikit kah? Banyak kah? Fa'atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim. Dan teruslah kamu sempurnakan kepada mereka perjanjian-perjanjian mereka sehingga habis tempoh terakhir mereka. Tempoh terakhir mereka tu sekata. Lepas pada tu, perai juga. Mana kalau kita berjanji dengan dia sekat 3 tahun. 3 tahun, okeylah dia boleh duduk sekampung lagi. Lepas pada 3 tahun, perai juga. Tak ada, maknanya, tak ada can. Kalau kapi, tak ada can. Kita yang tak ni. Tak. Inna Allah yuhibbul muttaqin. Sesungguhnya Allah Ta'ala sangat sayang kepada orang-orang yang bertakwa, iaitu orang yang jaga hukum, iaitu orang-orang yang tidak memungkiri janji. Muttaqin situ ialah orang-orang yang tidak memungkiri janji. Fa idzan salakhal ashhuru ashhurul hurumun. Dan apabila telah berlalu 4 bulan tersebut, habis tempoh ya. Habis tepuh ni, ayat ni, ayat yang kita akan baca selepas pada ni. Ialah ayat yang perintah sampai ke akhir zaman. Ayat ni. Sampai ke akhir zaman. Iaitu, Faktulul musyrikin. Maka perangilah semua orang musyrikin. Mana perang bunuhlah. Semua orang musyrikin. Haitsu wajadtumuhum. Di mana saja kamu jumpa, cabang 3, cabang 4, tak kira mana. Jalan kaki ke, apa ke, ada dalam bandar Mekah ni, bunuh semua. Wajadtumuhum, di mana saja kamu jumpai mereka. Wa khuduhum, dan tangkap mereka.
wahsuruhum, dan kepung mereka, waq'udu, dan intip mereka, waq'udu lahum kullu marsadin, intip mereka di setiap tempat yang sesuai untuk diintip. Jadi cabang tiga, cabang empat, mana-mana ke tempat sesuai intip. Lepas intip tu tangkap, tangkap bunuh ni, tak ada ni. Fa in tabu, maka jika mereka bertaubat masuk Islam, taubat, tangkap tu taubat dia, masuk Islam dia. Fa in tabu ni jika mereka bertaubat, tak boleh taubat kalau tak masuk Islam, bukan? Nah, tak boleh taubat kalau tak masuk Islam. Mana bila kita tangkap dia, dia masuk Islam dan bertaubat. Nah, itu baru satu syarat lagi, syarat yang kedua. Wa aqimus shalah, dan dirikan solat. Wa atuz zakah, dan keluar zakat. Jadi taubat ni selepas mereka mengucap tadbirnya, tandanya ialah dua perkara. Dia kena solat, dia kena keluar zakat. Orang tu, orang yang baru masuk Islam. Dan ni tak buat ni, masuk Islam saja. Solat ya, zakat tak keluar. Ni ayat Al-Quran dah ni. Tak. Baik, lepas tu fa khullu sabilahum, maka berilah kebebasan pada perjalanan-perjalanan mereka, iaitu bebaslah mereka nak duduk di mana-mana, nak lalu saja tak apa, apa tak apa. Pasal sudah Islam. Masalahnya ialah tentang solat satu ni. Solat ni ittifaq. Empat-empat mazhab dosa besar, kufur pada Allah. Siapa-siap di tiga mazhab. Kata orang yang tak solat ni tangkap dan pancung. Satu mazhab saja yang kata tangkap sebab sumakje. Dan yang tak solat tadi, hukumnya ialah dibuat selepas solat, selepas akhir waktu. Misalnya zuhur, tunggu sampai asar, tak solat juga tu pacu. Ya gitulah. Tidak kata jumpa tak solat atau pacu, tidak. Mana ambil dia, letak di masjid sampai ke waktu asar tu, sampai ke waktu asar tak solat juga tu pacu. Imam Hanafi saja, mazhab Hanafi saja kata tangkap, pukul, sebat, sumak je, sehinggalah dia solat. Kalau tidak, tak lepas. Pak-pak mazhab lelah ni, tak ada benda. Hanya solat, tinggal solat Jumaat je, tangkap. Itu pun taklah sana. Habis kat tu. Sebab itulah dia murtad rata ni. Inna Allah ghafurur rahim, sesungguhnya Allah Ta'ala tu maha pengampun, lagi amat belah kesian kepada makhluknya. Ha? Ada cakap ukur hudud tu. Tak solat ni. Cakap ukur hudud saja, tak solat ni. Pak mazhab ni. Ukur kita mazhab satu-satu ni. Mazhab siapa ya? Ukur pacung. Maliki, Maliki, Hambali, tiga tu ukur pacung lah kau. Hanafi saja, tangkap sebab je. Sehingga semaya, tak semaya juga. Sampai selama-lama saja. Tak kena buat eh. Kita tak ada kalipah ni. Orang yang dah buat syirik ke Tuhan ni, duduk merintah ni. Ni masalahnya. Sunnah pun tak kena ni. Semaya pun tak sahabat muka lagi ni. Nabi tak ajar ni. Kan? Doa qomat pun bila sudah qomat tu ni belakang dengan imam-imamnya sekali, dengan ustaz-ustaz yang mengajar sekali ni.
Adik nabinya tak ada. Padahal tak buat aja. Tak boleh, tak puas hati. Nabi ajar tu betul. Tapi ha, tapi tu mana tolak. Guru kami lebih molek lagi ngajar. Wajadna alaihi aba'ana. Kami dapati ajaran ni daripada tutup guru kami. Wa inna ala atharihim muhtadun. Dan kami dapat, kami atas tunjuk ajar mereka lah kami berasa terpimpin. Surah Zuhruf ayat 18. Katanya Fir'aun, kami ni alfaina, kami dapati. Kata Fir'aun, aba ana, kami dapati ajaran ni atas ajaran tu teguh kami. Katanya Fir'aun, siapa yang jawapan? Betul dah, tapi ustaz-ustaz kami, teguh-teguh kami. Quran ni seolah-olah macam, bila kita hurai tu seolah-olah macam dia tak pernah dengar. Sebab tu dia Tuhan kata, dia ada azan, ada selinga. La yasma'un nabiha, dia tidak nak dengar dengan selinga tu. Nah, pada dianya ada mata. La yubsiru nabiha, dia tak nak tengok dengan mata tu. Tengok, tengoklah tafsir ke apa ke. Dengar sini maknanya dia ada selinga. Dia tak mahu pergi dengar orang mengajar. Dengar tu maknanya belajar. Lepas tu, dia ada hati. Dia tidak mau fikir dengan hati. Iaitu apabila keputusan itu, dia dengar benda ni, tauhid ni betul. Bila tanya mereka, hadis dengan hadis Quran ni betul ke tak? Betul. Lepas tu bila beritahu, hati dia tolak. Hati dia tolak. Dia pilih. Hati dia, molek tegur saya lagi. Habis dia. Tak ada apa-apa. Lepas tu ayat Quran pula, la ikrah bidin, tak ada paksa. Dalam agama. Sebab tabayyana rusdu minal ghayyi, kerana telah jelas dah di mana yang benar, yang mana yang sesat. Kalau benar pun jelas, kalau sesat pun jelas. Nak pasal apa, tak ada pasal apa. Gitu. Cuma kita pakat-pakat tak buat ni. Jadi kalau kita kata Malaysia tak buat, negara lain pun tak buat juga. Sebab negara lain pun ada besi musyrikin belah sana, ahli kitab belah sana. Indonesia, cara Indonesia, Malaysia, Malaysia, Burma, Thailand, serupa ya ni. Mesir pun ada, Mesir keluar ulama ke main lagi tak? Tetapi orang duduk atas kubur di Mesir tu, di Kaherah tu, 100,000 orang buat rumah atas kubur. Kerana bina air kubur besar-besar. Orang-orang dulu dia buat bina air rumah atas kubur. Untuk puja tegur dia lah, apalah macam-macam, atau orang kaya ke, dia buat kubur. Kemudian dia buat rumah atas tu, jadi boleh berhenti situ, boleh baca, boleh apa, boleh rehat, boleh tidur. Bila anak cucu ni mati belaka, maka tinggallah kubur tu dan rumah tu. Lepas tu, orang pun marilah setinggan atas kubur. 100,000 tu. Awak tak menangan tu atas kubur. 100,000 orang lebih. Pahu lama sana tu apa? Pahu kita datang anak kita pergi belajar sana. Tak tahu dah. Maknanya negara tu tak ada larangan lah orang buat rumah atau rumah tak ada. Dia tidak buat rumah, dia setinggan. Rumah tu ada dah, lepas bidang orang buat dah. Iaitu buat bina atau kubur. Kita pun tak buat dah kitanya, kita buat kepuk. Kita tak buat dah. Iaitu kepuk tu kan, kepuk kubur. Kau apa panggil tu ni? Ha? Lepas tu siap dengan kerusi ke? Marma apa kerusi? Kan? 3 tingkat, 4 tingkat, 7 tingkat. Bukan? Tidak? Tidak gitu kan kita buat? Lepas tu, bila lama-lama sikit lagi, tak ada pasal ni kalau kita pergi ziarah kan, time hujan ke, tengah panas ke. Apa bubur atap dulu. lepas lama-lama bubur dinding. Dia bina, dia tidak satu, dia tak berhenti di satu. Mula-mula buat kepuk tu dulu, Kelantan panggil blender. Lepas tu, ada jual, tapi penjalan ada jual, apa kau? Kau tak ada jual? Ada, hot ready make pun ada.
Hak kena hak buat hak renovate wadah. Betul saya kata. Nah. Jadi macam mana nak basmi ni? Eh, Taj Mahal tu, Taj Mahal tu apa dia tu? Itu kubur lah. Ya kita pula, Allah ni tanda kasih sayalah suami ke bini dia. Dah, ini bid'ah paling besar sekali itu. Dia sepatutnya rombak tu. Dan sungguh. Boleh Saudi dia rombak dah. Marah habis dulu dunia. Dia duduk ziarah Taj Mahal ni siapa sekarang ni? Oh ya kape dah tadi. Allahu Rabbi. Oh ya kape belakang dah pergi. Oh. Oh. Terbenar belakang. Ah. Oh ya kape duduk ziarah tu lelah ni. Maknanya kita ni hasil ulama-ulama kita mari daripada daripada Mesir buat balik mari daripada tok guru dia. Tok guru dia yang pejam mata sebelah tentang orang duduk ni. Awak tahu tak nak kencing atas atas kubur ni haram. Bukan? Kau tak tahu? Ha? Habis ni bersetubuh atas kubur ni. Beranak pinak tu. Allahu Rabbi. Boleh pejam mata lah ke bawah dia. Tak boleh pakar lah mak mari dia tuak lepak lagu ni. Macam mana Ustaz di Kairah? Di Kairah dah. Kita ada di Penang. Kita ada Penang. Saya pergi ke Kok Kuching. Saya pergi Kuching, bandar Kuching tu. Keliling tu kubur. Keliling masjid. Kubur semua sekali. Bandar Kuching tu. Keliling tu kubur semua. Tinggal jalan jalan masuk tu aja. Jalan masuk ke kubur tu. Ke masjid. Jadi dia orang letak saya di hotel sebelah tu. Dia kata ustaz, masjid dekat nak pergi. Dia kata tak boleh pergi, nak pergi macam mana ni. Saya pergi semayang ada masjid lain. Tak semayang situ. Tak pernah masuk pun. Serupa lah baru nak buat, baru tengah buat tu. Dah nak very serious ni. Eh, kubur Seleho. Awak tahu kubur Seleho? Ya, saya dah cerita kubur Seleho, kubur Seleho. Tempat saya bertapa tu. Pergilah tak percaya. Depan depan tangga pintu besar tu kubur. Tak muak dah. Dalam pagar masjid tu, kubur, kubur dah. Pergilah dah. Seleho, tempat tu ya. Nabi kata jangan bina, janganlah kamu buat masjid di tepi kubur. Kitanya buat masjid menghadap kubur. Kubur raja mana? Kubur negeri mana? Untuk tanam raja ni. Kalau tidak masjid di depan dia. Kubur mana? Negeri mana? Cuba kita tanya. Kelantan memanglah dilanggar. Sini? Sini? Tulang. Perak. Serupa yang belakangnya. Oh ni pun kita tak boleh buang lagi ni. Buat masjid menghadap kubur ni. Kenapa menghadap kubur ni? Hadis Nabi kata jangan buat kamu buat masjid sebelah kubur. Kita bukan sebelah kubur. Kita menghadap kubur. Lepas tu sekarang ni bukan menghadap kubur lagi. Kubur terkeliling masjid. These are things that is wrong. We should take care lah. Tak boleh ni, tak boleh biar ni. Sekejap lagi dia rombok masjid tu untuk buah kubur. Dah tak muak juga kan. Tak bagus ni, bagus Singapur. Gali habis kubur-kubur tu. Ha. Tak kata apa lah kau. Ha? Iyalah. Maknanya macam dia nak marah sangat ke Muhammad Abdul Wahab tu. Pertama sekali dia buatnya ialah rombok semua binaan atas kubur. Mula-mula sekali. Oh tu yang marah dia panggil Wahabi-Wahabi sampai ke sekarang. Allah habis kubur sahabat-sahabat Nabi dia buat binaan yang tengah cantik-cantik belakang.
dia cokeh ke pokok Saudi itu. Habis semua sekali, tinggal Batu Nisa saja. Memang betul gitu, bong. Habis katu. Habis katu. Okay. Wa in ahadum minal musyrikin. Dan jika ni pulaknya gini. Ya antara ramai-ramai tu dia adalah dulu masa zaman Nabi dulu. Bila kena halau keluar ni orang musyrik ni tak boleh masuk dalam Mekah lagi ya. Tapi dia nya Mekah Madinah tak boleh masuklah kau. Maka dia nya saya ni nak masuk Islam tapi saya nak tengok dulu. Nak tengok dulu macam mana keadaan Islam ni, cakap saja tak ada dia tu. Cara-cara saja. Saya nak tengok macam mana buat aku. Jadi dia minta visa lah masuk. Nah. Boleh ke tidak? Ni ayat dia. Wa in ahadum minal musyrikin. Jika ada seorang daripada orang musyrikin istajaraka, yang minta visa lah, minta pelepasan, perkecualian. Pasal orang kafir masuk tak boleh ni Mekah ni. Jadi dia minta pengecualian kerana nak tengok sendiri. Nah. Boleh jadi masuk Islam atau tidak. Dia anti duduk gini. Dia tak berhati, dia nak ngas sendiri, dia nak tengok sendiri. Nah. Fa'ajirhu. Untuk dia tengok sendiri hatta yasma'a kalam Allah. Sehinggalah dia boleh dengar sendiri kalam Allah dibaca dalam masjid, iaitu solat. Solat, nah. Ha? Kita tengok orang solat. Thumma ablighuma manahu. Kemudian selepas dia puhati apa semua, hantarlah dia balik ke sampai ke tempat yang selamat. Mana awak tidak boleh bunuh dia lah. Tak boleh kena ke dia. Pasal dia mari dengan minta izin. Macam juga sekarang ni, orang kafir dia nak tengok masjid kita. Berilah dia masuk. Cuma kena tutup aurat lah. Dulu tak bagi rasa. Sama saya dulu tak bagi rasa. Sekarang ni berilah. Tutup aurat je lah masuk. Dia nak tengok sendiri. Tapi dia tidak tengok yang tu. Dia sepatutnya suruh dia tengok masa orang solat tu. Masa orang solat dia tak bagi masuk. Terbalik dia, terbalik. Orang Kelantan kata terbalik kuat. Dia kena, kita kena beri dia masuk. Masa orang tengah solat, boleh kan awak nak masuk? Masa orang solat, orang kita marah. Boleh. Gitu. Barulah dia tengok perbuatan tu. Midak ni. Masjid negara pun serupa ke tak? Zalika, yang demikian membenarkan mereka masuk itu. Bi'annahum, bahawasanya mereka itu kaumullah ya'lamu, satu kaum yang tak reti lagi hakikat sebenar Islam. Apa? Kena beri dia masuk. Janganlah beri masuk tangan orang tak ada. Kita ada tour guide kan? Okey, pukul sekian-sekian boleh ziarah, boleh tengok orang tu. Cuma awak kena duduk sini-sini-sini, awak ambil gambar aku belakang. Orang solat apa semua. Barulah ada can nak tarik dia masuk Islam. Bukan? Ni dia mari dah tengok. Keindahan okey. Dan kita pula okey pula Allah. Kalau belajar di Nabi tak boleh nak okey kuat-kuat tu masjid. Menyebabkan orang solat tu jadi terlalai, tak boleh. Alah belajar hadis jumpa banyak ha. Jumpa banyak perkara. Nak tulis masjid tak boleh. Nak ambil tulis dan letak-letak. Kalau belum ada letak. Tapi dah bila orang yang jenis tak reti dia letak tu nak cabut satu hal pula. Sebab tu dia biarkan tu. Fakaifa yakunu lil musyrikin. Bagaimana boleh ada bagi orang musyrikin tu? Ahdun indallah, suatu perjanjian dengan Allah Ta'ala.
wa inda rasulihi, dan di sisi rasulnya. Macam mana boleh ada? Mana tidak boleh ada lagi perjanjian di antara orang musyrikin dengan orang Islam. Illa alladhina ahadtum, melainkan orang-orang yang telah buat perjanjian dengan kamu, indal masjidil haram, di sisi masjid haram dulu. Nah, masa yang buat tu bolehlah. Famastaqamu, maka selama mana mereka tu teguh untuk jaga, nah, teguh jaga perjanjian itu dengan kamu tu, fastaqimu lahum, maka kamu pun tetaplah teguh dengan perjanjian itu pada mereka. Teguh jugalah kita pun, nah. Innallaha yuhibbul muttaqin, sesungguhnya Allah Taala sangat suka, sangat sayang kepada orang yang bertakwa, iaitu yang jaga perjanjiannya. Perjanjian ni tak benar bagi batal. Kita ada masalah sikit, iaitu pembesar-pembesar kita beri perjanjian kepada orang kafir masuk Malaysia. Kita beri. Bukan kita beri, pembesar kita beri. Maka oleh kerana dia beri, maka orang-orang kafir duduk di Malaysia. Bila dia duduk di Malaysia, kita tidak boleh nak bunuh dia. Dia pun ada buat perjanjian nak taat pada negara ni. Kalau dia tidak taat, tu apa boleh? Tak boleh lah awak nak khianat dia. Siapa kata kita boleh khianat orang kafir? Kita beri pada dia, dia pun janji nak taat. Yang tak taat tak apa, yang taat tu, kenapa kita duduk sepak kaki dia lagi? Ini yang jadi masalah belakang. Dia masuk Islam, payah kita pun tak ajak. Dia pun benci, kita pun benci. Kenapa? Tapi tak berapa syukur dengan saya kata. Tapi itu daripada hadis-hadis yang kita belajar. Kaifa, bagaimana boleh perjanjian dengan musyrik ini? Wa in yadhharu, jika mereka dapat lawan kamu. Yadhharu alaikum, jika mereka dapat lawan ke atas kamu. La yarqubu fikum, nescaya mereka pasti, mereka tidak akan pelihara kamu. Tidak akan pelihara, tidak akan buat baiklah pada kamu. Illan, hubungan kerabat, hubungan kerabat pun dia tak peduli. Wala dimmatan, dan tidak juga pada mana-mana perjanjian hubungan perjanjian. Ada di antara kita ni hubungan keluarga pun ada hubungan kerana perjanjian pun ada. Tetapi bagi orang yang engkar ni, dia tak peduli keluarga ke ataupun hubungan perjanjian. Yardunakum, yardunakum, mereka lahirkan perjanjian persetujuan itu. Mereka lahirkan perjanjian persetujuan mereka itu biafwahihim, dengan mulut-mulut mereka saja, dengan lidah-lidah dia saja, bukan dengan hati. Wa ta'ba qulubuhum, dan dia tolak, dan hati-hati mereka menolak perjanjian yang kita buat dengan mereka. Kerana apa? Kerana wa aktharuhum, kerana kebanyakan mereka itu fasikun, orang yang jenis tidak taat, keluar daripada apa-apa jenis ketaatan perjanjian ke apakah. Istarau bi ayatillah, mereka sanggup tukar, sanggup jual ayat-ayat Allah, samanan qalila, dengan upah yang sikit. Fasaddu an sabilihi, dan mereka menghalang orang-orang lain daripada jalan Allah, iaitu mereka halang orang lain daripada tahu ilmu Allah. Tahu pun tak boleh. Kita nak mengajar dia sekat. Orang yang nak belajar dia larang. Orang yang nak belajar dia larang. Guru nak mengajar dia sekat. Tak ada apa-apa. Dia panggil menghalang apa.
Ni kata dosa besar. Waman azlam, siapa kau lebih zalim? Lebih daripada mana'a masajid Allah, daripada menyekat orang lain daripada masjid, masuk masjid, masjid Allah untuk sebab agama. Siapa dia lagi-lagi? Tuhan kata, waman azlam, siapa lagi lebih sesat, lebih zalim, lebih daripada satu orang yang mana'a masajid Allah, daripada satu orang yang sekat orang lain daripada naik masjid Allah untuk sebab agama. Tidak ada lebih, tidak ada lebih zalim. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Sesungguhnya mereka itu buruk sungguh apa yang mereka dulu lakukan. La yarqubuna fi mu'minin. Mereka tidak pelihara langsung hubungan-hubungan mereka dengan orang mukmin. Illan, hubungan keluarga ke, kekeluargaan ke, wala dimmatan, dan tidak juga orang-orang, tidak juga dengan perjanjian-perjanjian yang mereka buat. Wa ulaika, dan orang-orang yang bersifat seperti ini, humul muqtadun, adalah mereka yang melampaui batas. Fa intabu, maka sekiranya mereka bertobat masuk Islam, wa aqamus salat, dan mendirikan salat, wa atawuz zakah, dan keluarkan zakat. Fa ikhwanukum, maka jadilah mereka saudara-saudara kamu. Fiddin, dalam agama. Saudara seagama je. Bukan saudara sebenarnya, saudara seagama. Wa nufassilul ayat, dan Allah Ta'ala memperjelaskan ayat-ayatnya. Liqawmi ya'lamun, bagi kaum yang mengetahui bahwasanya Allah Ta'ala itu Tuhan dia. Tapi masalahnya orang tu tahu Allah Ta'ala Tuhannya, tapi tak nak. Ha, tak nak tu, dalil penjelasan Allah Ta'ala tu jadi, dia jadi tak faham. Wa innakathu aimanakum, dan jika mereka membatalkan perjanjian-perjanjian mereka, min ba'di ahdihim, selepas mereka buat perjanjian. Wata'anu fi dinikum, dan mereka mencerca agama kamu. Mereka mencerca kepada agama kamu, mencerca kepada akidah tauhid tu. Cerca. Faqatilu a'immatal kufr, maka perangilah ketua-ketua orang kafir ni. Dia kafir ni yang lawan tu, yang ketua dia. Ya. Tok guru lah. Tok guru. Lawan tok guru. Bukan orang bawah tu, orang bawah tu pengikut ya. Dia balik tanya tok guru dia. Tok guru dia kata, okey, dia lawan pula. Supaya ni, dah. Innahum, sesungguhnya mereka, la aimanalahum. Tidak ada perjanjian yang boleh diambil daripada mereka ni. La'allahum yantahun, supaya dan mudah-mudahan mereka itu boleh berhenti daripada kufur dan bid'ah. Ala tuqatiluna, kenapakah tidak kamu perangi kauman, satu kaum. Nakathu aimanahum, yang memungkiri janji-janji mereka terhadap Allah. Yang mana yang mengucap dua kalimah syahadah, dia yang mungkir janji situ. Mengucap dua kalimah syahadah, ada perjanjian kita dengan Tuhan. Janji nak ikut ajaran Nabi, wa syahadah anna Muhammad Rasulullah. Kitanya ikut ajaran tu guru, yang tidak ada hadis pun, yang tidak Nabi ajar pun. Iaitu kita satu kaum yang memungkiri janji-janji mereka. Wahanu bi akhrajir rasul, dan mereka mempunyai niat kuat bi ikhrajil rasul, untuk menghalau rasul daripada sebab agama. Wahum bada'ukum,
Wahum bada'ukum, dan mereka memulai perang dengan kamu. Musyrikin Mekah ni dia mula-mula sekali istihar perang dulu. Tak? Oh ya, istihar perang dulu dengan ahli sunnah ni siapa dia? Oh tu dulu. Kita tak lawan lagi, dia lawan dah ni. Betul kan? Kita tak lawan lagi, dia lawan dah ni. Kena lawan juga lah. Wahum bada'ukum awwala marrah. Mereka lah mula-mula yang memulai memerangi kamu pada awal-awal dulu. Atahshawnahum. Apakah kamu takut pada mereka? Tuan tanya. Tuan tanya kita ni. Apakah kamu takut pada mereka? Fallah, maka Allah lah. Ahakun. Ahaku. Yang lebih berhak. Antahshawhu. Untuk kamu takutinya. In kuntum mu'minin, sekiranya kamu beriman, takutlah kamu hanya pada Allah Ta'ala saja. Qatiluhum, perangilah mereka. Yu'adzibhum, yu'adzibhumullah. Supaya Allah Ta'ala boleh mengazabkan mereka bi'aidikum, dengan tangan-tangan kamu. Allah Ta'ala nak azab dengan guna tangan kita. Kaum Nabi Lut, dia tidak boleh, dia tidak tengok Allah Ta'ala azab dia, kaum dia. Kerana Nabi Lut dan pengikutnya dua orang tu keluar daripada negeri. Kaum Nabi Syu'aib sama. Kaum Nabi Nuh sama. Kaum Nabi Saleh, Nabi Hud sama. Tetapi kaum Nabi Musa AS, dia boleh tengok Allah Ta'ala azab Fir'aun dan tentera. Dia boleh tengok. Dia tidak azab, cuma Allah Ta'ala yang mengazab, dia tengok. Nah, orang Islamnya pula boleh balas diri dengan tangan. Ada juga Tuhan azab, tapi kita orang Islam boleh balas diri dengan tangan kita. Tak payah tunggulah Allah Ta'ala azab dia. Pasal Allah Ta'ala kata, Qatiluhum, perangilah mereka. Yu'adzibhum, yu'adzibhumullahu bi'aidihim, bi'aidikum. Dan supaya Allah Ta'ala boleh mengazabkan mereka dengan tangan-tangan kamu. Wa yukhzihim, dan Allah Ta'ala nak hinakan mereka. Sekat tu Allah Ta'ala, kita perangi mereka, Allah Ta'ala nak azab mereka, Allah Ta'ala nak hina mereka. Wa yansurkum, dan Allah Ta'ala nak tolong kamu. Wayansurkum, dan Allah Ta'ala akan tolong kamu. Alaihim, ke atas mereka, iaitu menolong untuk memenangi peperangan itu. Wayasfi, dan ubatilah, ubatilah sudur kaum mukminin, supaya Allah dan supaya Allah Ta'ala dapat mengubati hati-hati kamu yang sakit itu. Terhadap kau, hati-hati sakit orang-orang yang orang-orang beriman. Orang beriman ni sakit hati, bukan main lagi. Kau tak sakit hati? Zaman tak sakit hati ya? Ha? Tak sakit hati tengok buat dia? Lemah. Boleh dia dalam ketubuh jemaah minta, ya Allah, aku bertawasulah dengan Nabi-Mu. Begini. Allah Ta'ala khutbah jemaah. Saya nak tanya awak lah ni. Tanya awak sikit. Seperti saya tanya tempat lain. Sekiranya umat Islam Malaysia ni, muftinya, rajanya, majlis ugamanya, ustaz-ustaznya, guru-gurunya, dan awak semua minum arak belakang, makan babi belakang, adakah
Kalau saya seorang yang tak makan babi, tak minum arak ni, mai kata pada awak. Awak ni salah ni, dosa ni makan babi ni, minum arak ni. Agak-agaknya saya macam mana? Tak betul saya lah, jadi. Pasal semua makan laka. Takkanlah tuguh-tuguh kita salah, tidak gitu ya? Lepas tu kalau semua minum makan babi ni, adakah jadi halal babi tu? Seluruh orang Malaysia makan laka. Ada satu orang yang datang belajar dengan saya di madrasah sana, nama Amir, nama orang Kyrgyzstan dia. Kyrgyzstan. Ayah dia mula-mula datang sini beberapa tahun lalu. Mari hadiah kepada satu orang datuk, kerana datuk tu tolong dia dapat visa ke apa ke gitulah. Nah. Dia bawa jumpa datuk, dia pergi rumah datuk tu. Dia bawa satu botol vodka yang paling mahal sekali. Hadiah kepada datuk tu. Ini datuk ni saya mau hadiah, I want to give you this gifts. Datuk tu pun buka lah, dah ada hadiah kan, buka lah. Buka tu tengok satu botol vodka. Kok mahal lah tu. Dia kata tak boleh ni, harga mana boleh hadiah. Boleh minum semua negeri kita, saya minum lah kau. Muftinya, apa, ustaz-ustaznya, imam-imam dia, minum lah kau, Kyrgyzstan. Dia tak tahu arak ni haram. Dia tak tahu. Hari itulah dia tahu arak ni haram. Satu negara tak tahu arak ni haram. Karena semua minum lah kau. Susah bila kita mari beritahu ni sunnah ni gini. Tak boleh. Tak berhati. Takkanlah ustaz tu lebih alim pada teguh kita. Kita dah baca ayat Quran dah ni. Dia nak bincang cakap alim pada tidur. Yuthib. Allah Ta'ala hilangkan. Ghaiza qulubihim. Panas hati mereka tu. Allah Ta'ala hilangkan. Apabila kalah perang tu, Allah Ta'ala hilangkan panas hati dia kepada orang beriman. Wa yatubullahu ala man yasha, dan Allah Ta'ala boleh terima taubat ke atas siapa-siapa yang dia kehendaki untuk orang itu masuk Islam. Jadi di antara orang-orang yang kafir tadi, ada yang bila perang tu dia kalah. Bila mereka tu kalah perang, Allah Ta'ala hilangkan rasa marah dia kerana kalah perang tadi dengan orang beriman. Nah, di antara ramai-ramai itu, wa yatubullahu ala man yasha, dan Allah Ta'ala akan terima taubat ke atas siapa-siapa yang dia beri hidayah untuk masuk Islam. Kalau ramai-ramai itu akan masuk Islam. Nah, jadi orang yang kalah ni, hati dia tu jadi hilang nak marah kepada orang Islam kerana dia kalah. Nah, wallahu alimun hakim, sedangkan Allah Ta'ala tu maha bijaksana terhadap hakikat sebenar siapa itu mukmin, siapa itu kafir. Al-Hakim maha bijaksana, maha mengetahui tadi. Al-Hakim maha bijaksana untuk keluarkan hukum. Am hasibtum an tutraku, apakah kamu sangka, ini kata kepada kita ni, apakah kamu menyangka an yutraku, bahawasanya kami akan biarkan kamu saja. Biarkan. Kita rasa kita ni beriman dah, solat lima waktu dah, puasa dah, nah, niaga okey dah, anak pun besar-besar dah, okey lah kau ni, zakat pun keluar dah, sedekah dah. Tuhan kata am hasibtum, ni untuk orang yang begini dah ni, nah, am hasibtum an tutraku, apakah kamu sangka Allah Ta'ala akan beri, kami akan biarkan kamu saja dalam keadaan kamu tu. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum,
sedangkan belum nyata lagi bagi Allah Ta'ala, alladzina jahadu minkum, siapa yang betul-betul berjuang di antara kamu untuk baiki agama dia ni. Walam yattakhidhu min dunillah, dan siapa yang tidak mengambil selain daripada Allah, wa rasulihi, dan rasulnya, wal mu'minina, dan semua orang mukmin, wali jatan sebagai teman rapatnya. Allah Ta'ala tak jelas lagi siapa yang tak jelas bagi Allah, siapa yang tak nak mengambil selain pada Allah dan rasulnya dan orang beriman sebagai teman rapat dia, iaitu selagi dia tidak suka Allah dan rasul, tak suka pada Quran dan tak suka pada hadis dan tak suka kepada orang yang beriman yang ahli sunnah tu, nah, sebagai teman rapat dia, bermakna orang yang masih lagi engkar tu. Wallahu khabirum bima ta'malu, sedangkan Allah Maha mengetahui terhadap apa yang kamu lakukan. Masalah besarnya ialah syirik dalam hati manusia ni tidak ada cah ni. Tidak ada kata awak buat syirik pada Allah kena hukum pancung. Tak ada, hukum wuduk tak ada tu. Ha? Awak buat bid'ah hukum pancung, tak ada. Tak ada tu. Lepas tu syarat beriman ni, syaratnya ialah tidak buat syirik. Syirik adalah dosa yang paling besar sekali. Tidak ada dosa lebih besar pada syirik ke Tuhan. Nah, tetapi yang syirik ke Tuhan ni manusia kita orang Melayu ni tak tahu pun. Tak tahu syirik. Yang tahunya syirik ni ialah sembah berhala. Selain pada sembah berhala tu tidak syirik. Sudah. Sudah. Oh ya. Selain pada sembah berhala tu tidak syirik. Tidak syirik. Jadi seru untuk Nabi, seru untuk wali, seru apa ni, okey. Pula ya. Terbalik je pula. Apa yang Nabi ajar tu jadi, apa yang Nabi perangi orang musyrikin tu kena kini dah. Tapi kitanya jadi amalan kita hari ya pula. Terbalik. Ini ayatnya. Iaitu syirik dalam hati manusia ni ada. Sekiranya ada syirik dalam hati, maka amal-amal soleh, amal-amal soleh berapa banyak sekalipun tidak akan dikira sebagai tidak akan didapat ditimbang lagi, pasal hancur semua sekali. Ini ayat dia. Maka nalil musyrikin, tidak patut bagi orang yang ada akidah syirik kepada Allah, an yu'ammar, untuk memimarakkan masjid Allah, masjid-masjid Allah. Sedangkan lalaninya berjoget ni, berjoget tawasul, berjoget mauluk ni atas masjid ni. Allah Rabbi ya Karim. Tuhan kata maka nalil musyrikin, tidak patut bagi orang-orang yang ada akidah syirik. Saya kan setiap kali saya dengar orang baca dekat, kalau dia jadi imam, saya kena semayang semula pula. Tu masalah. Dia boleh terang-terang kata saya bertawasul dengan Nabi saya begini. Macam Kristian. Kristian kata, oh Jesus, I bless me by Nabi Isa telah beri berkat pada aku. Oh Jesus, I need this. Dia minta dengan Nabi Isa. Seperti kita, kita minta dengan Nabi kita. Dan minta di terang-terang, tidak minta rumah-rumah ke apa tak. Terang-terang ni atas masjid lah. Tak tahu yang mana yang betul, yang mana yang salah lah ni. Berat dah saya ni, apa pesa. Jadi, maka nalil musyrikin, tidak patut bagi mana-mana orang yang ada akidah syirik, an yu'ammaru masajid Allah, untuk mengimarakkan masjid Allah. Iaitu naik masjid tu tak boleh dah. Naik masjid tak boleh dah. Syahidin,
Padahal mereka akui ala anfusihim pada diri-diri mereka bil kufri, terhadap kufur, iaitu dia bukan akui pun, dia gini, dia buat syirik kepada Allah tu, dia aku, dia mengiktiraf kufur itulah. Syirik ni ialah murtad tak sedar. Tak faham. Murtad yang tak sedar dia panggil syirik kepada Allah. Murtad yang sedar kita panggil murtad lah. Awak ambil Quran lempar. Awak kata Nabi Muhammad pendusta ke apa tu, murtad lah. Tak. Tetapi awak tak tahu bahawa saya awak kata Nabi Muhammad tu pendusta. Awak tak tahu bahawasanya kata pendusta kepada Nabi Muhammad tu adalah murtad. Tak tahu. Maka awak kata tu dia panggil syirik. Apa yang nak? Kata saya lagi. Mereka menyaksi, iaitu mereka mengakui atas diri-diri mereka. Mengucap dua kalimah syahadah dah. Asyhadu an la ilaha illallah. Bahawasanya aku mengaku berjanji, tak berjanji kepada kamu Tuhan. Asyhadu. La ilaha illallah. Aku nak sembah hanya pada kamu Allah. Aku nak doa hanya pada kamu Allah. Aku nak beribadat hanya pada kamu Allah. Tidak gitu. Cakap mudah-mudah. Nah. Tapi bila kita berdoa, saya nak doa sendiri tak boleh, nanti tak cukup power. Nak suruh Pak Imam. Jadi bila kata gitu, ni perantaraan. Paruh ke kita pula dah. Ya awak kata, iya kan betul. Wah iya kan astain, kamu saja aku sembah, kamu saja aku minta tolong. Kita mengaku. Kita pun mengaku, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Aku mengaku nak ikut ajaran Nabi. Nabi ajar ke tak ni? Betul dah ustaz kata tu, tapi, ha, tu jawapan. Tapi sebenarnya, tapi itu dalam bahasa Melayu ialah tak setuju. Tak setuju tu maknanya tolak. Tolak tu bukan tolak saya. Tolak perintah Allah. Saya menyampai. Ya. Aduh. Ha. Iaitu ulaika, mereka-mereka yang ada sifat begini. Habitat a'maluhum. Sia-sia, gugur sajalah amalan-amalan soleh mereka. Kerana syirik pada Allah. Amalan soleh tu gugur kerana syirik. Afasibtum kafaru ayat takhidhi ibadi min dunihi. Ini ayat dia surah Al-Kahfi ayat 103. Ayat 102 tu. Ayat 102. Afa hasibal ladzina kafaru? Apa kesangkaan orang-orang yang kafir itu? Tuhan panggil kafir dah. Kalau buat tawasul ni kata kafir teruk dah. Siapa kata Tuhan kata ni dok ayat dia. Afa hasibal ladzina kafaru? Apa kesangkaan ayat 102? Apa kesangkaan orang-orang yang kafir? Yaitu anjat takhidhu, mereka mengambil ibadi, hamba-hamba kami, Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi apa tak kira Nabi mana-mana. Wali, Syekh Abdul Qadir, Nyawi Sakroni lah apa benda, tak kira. Tok Sleha, Tok Nali, tak apa, tak kira. Lepas tu satu lagi, Mekak, Jibra'i, Mekai. Macam mana Mekak Jibra'i ni? Jibra'i depan aku, jadi kena jaga aku depan. Mikael belakang aku, Israfil ke kanan aku, Izrail kiri aku. Jibra'il yang tu wahyu tu kena duduk depan kita, jaga kita. Mikael yang waktu rezeki tu kena jaga belakang. Israfil yang tiup suka kala tu kena jaga belakang kiri, kena kanan. Malakil maut tu jaga belakang kiri. Allah, kau jadi koli kita jadi. Seru kita tu, seru kepada yang gaib tu, kufur pada Allah. Dah kita start, kita diajar masa mana lagi agak-agak? Man. Iaitu masa kecil kan? Mak bapak kita kata, jangan lalu buah pokok tu, kena minta izin dengan tok ayah. Kita pun, kau buka. Maka nak lalu tu.
minta lalu, tumpah lalu untuk ayah, anak cucu, nak tumpah lalu, nak kecil, nak apa. Kita ajar, anak-anak kita pun setuju. Bukan? Iaitu seru yang raik tu. Ajar seru pada yang raik tu. Lepas tu tempat mana lagi ajar seru ni? Tempat mana? Masa mati, sampai di kubur, ada tok guru pula ajar, ada tok imam pula ajar, ustaz pula tu ajar. Eh, kamu sekian. Jangan takut, jangan gentar. Bila mari dua orang, mari tanya kamu sekian. Dia hak duduk atas darat dia bukan main sedap. Orang tu mati dah. Jangan takut, jangan gentar. Sekian mari dua malaikat, siapa tuan kamu, katalah Allah. Iaitu kita ajar pada budak-budak ni. Faham? Budak-budak ni ajar. Lepas tu, bila dia besar sikit tu, tak ada apa, nak panggil siapa, boleh lah. Nah, faham eh? Mindu ni, selain daripada aku, Tuhan kata. Selain daripada aku. Awliya, sebagai pelindung dia. Sebagai penjaga dia. Penolong dia. Tolong sampai doa dia kepada Allah. Tak apa, aku tak kira. Inna a'tadna, sesungguhnya kami sediakan jahannam, neraka jahannam ini lil kafirin, khas untuk orang kafir seperti ini, nuzulah, tempat tinggal. Kul, tanya mereka lagi, hal nunabbi'ukum bil ahsarina a'mala, sukakah aku nak cerita pada kamu bi ahsarina, dengan orang yang paling rugi sekali a'mala, iaitu amalan-amalan soleh dia, semayang dia, puasa dia, haji dia. Rugi sekali, orang paling rugi. Siapa dia? Iaitu alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Ayat 104. Iaitu orang-orang yang sesat. Orang yang sesat. Akibat sesat saat ni, dhalla tu jadi dhalla sa'yuhum. Orang-orang yang sia-sia amalan-amalan mereka. Usha amalan mereka. Kan dia buat makhluk tu, dia usha kan? Bukan buat tu, buat. Yang Tuhan suruh ni, yang Nabi ajar ni mudah. Yang rekaan ni payah, mahal, belanja duit banyak. Yang Tuhan ajarnya mudah. Alladzina dhalla sa'yuhum, orang-orang yang hilang lenyap usha amal soleh mereka fil hayatid dunya, di dalam kehidupan dunia ini. Wahum, dan mereka pula yahsabuna, menyangka annahum yuhsinuna san'a, mereka sudah buat amalan yang paling molek sekali. Apa dia? Molek tu lah. Apa dia? Baca talqin tu lah. Apa dia? Banyak lagi. Tidak berasa molek dah. Masa dulu lah. Tidak berasa molek buat. Masa boleh pahala banyak yang berasa. Berasa alif. Kalau buat acak-acak yang dia tak tahu dah. Dia kata dah. Walau tu kibu laut. Maka tidaklah kami akan tegakkan, buat kiraan lah mana sini, buat kiraan lahum untuk mereka yaumal kiamah, pada hari kiamah sesok, wazna, satu benda nak buat kira amal soleh awak ni besar debu baca juga lagi. Tak usah kira lah semayang, puasa, haji, apa tu. Zalika, yang demikian hilang tu, jazauhum, balasan bagi mereka ialah jahannam, neraka jahannam. Bima kafaru, dengan sebab mereka kufur dengan ayat-ayat Allah. Allah Ta'ala kata, orang mati tak dengar. Awak kata orang mati dengar. Maka awak baca talqin tu. Bila baca tu, lawan ayat Quran. Allah Ta'ala kata, man amila salihah fali nafsih, apa saja amalan yang kamu buat untuk diri kamu. Perintah Allah. Apa saja, wa man asah, dan apabila kamu buat dosa, fa'alaiha, kamu saja yang tanggung. Kamu buat pahala, kamu dapat pahala. Kamu buat dosa, kamu dapat dosa. Kitanya pula, betul tak Tuhan kata ni? Betul. Tapi, tapi kita boleh kirim juga pahala. Tengok. Allah Ta'ala kata lain. Kita kata, tak boleh. Boleh. Siapa dia beritahu ni? Tuhu kita. Bukan Nabi pun. Nak masuk neraka jahanam, tak ada masa-masa. Bima kafaru, dengan sebab apa yang kamu engkar.
wattakhadhu dan kamu mengambil ayati ayat-ayat aku wa rusuli dan rasul aku yang mengajar wahyu ni huzwa sebagai senda gurau kamu ya. Kamu rasa sedap nak buat begini, kamu buat. Kamu rasa sedap begini, rasa nak buat. Dia panggil senda gurau. Nah, sebab itulah dia kata tak patut naik ke masjid aku ni. Betul? Tak patut naik masjid. Tapi sekarang ni mereka yang kontrol. Kita nak naik pula payah. Lepas tu siapa? Lepas tu ulaika habitat a'maluhum. Orang-orang yang sifat seperti ini gugur semua, hancur lebur amalan-amalan soleh mereka. Karena syirik pada Allah. Wa finnar dan dalam neraka lah hum mereka itu khalidun, akan kekal duduk. Kekal duduk dalam neraka. Jadi siapa yang boleh imarat masjid Allah ni? Innama ya'muru masajid Allah. Sesungguhnya orang-orang yang betul-betul boleh mengimaratkan masjid Allah ialah man amana billah, ialah orang yang beriman dengan Allah, iaitu yang terima tauhid, mengesakan Allah, tidak syirik, wal yaumil akhir, dan percaya kepada hari akhirat. Bukan setakat itu, wa aqimus solah, apa kaya baka tapi solat tidak, tak boleh. Wa aqimus solah, dirikan solat. Jadi solat, diri apa semua, zakat tak keluar, tak boleh apa. Wa ataz zakah, dan keluar zakat. Selain daripada tu, Tuhan tambah satu lagi. Ini perang, ni surah nak akhir kan, surah pada sahabat Nabi yang nak akhir dah. Iaitu yang terakhirnya ialah walam yakhsham, jangan sekali-kali kamu takut illallah, mereka pada Allah Ta'ala saja. Iaitu sebarlah agama ni sehinggalah kalimah tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, supaya orang berhenti buat syirik, berhenti buat bid'ah. Nah, takut hanya pada Allah. Fa'asa, mudah-mudahan ulaika, orang-orang yang bersifat seperti ini, ayakunu minal mu'tadin, mereka ni akan jadi termasuk orang-orang yang terpimpin. Wallahu a'lam, kita sambung semula. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna wahai Tuhan kami, terimalah usaha kami belajar ni, wansurna dan bantulah kami memahami wahyu-Mu ya Allah. Innaka antas sami', sesungguhnya kamu Tuhan Maha mendengar segala kepincangan-kepincangan hati kami. Al-Alim Maha mengetahui macam mana nak mengajar kami. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana, wahai Tuhan kami, janganlah kamu pesungkan hati kami ba'da idz hadaitana, selepas kamu beri hidayah kepada kami. Wa hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar.